Rakyat mengakui ketokohan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam menerajui pentadbiran negara. Buktinya, 68% responden terlibat dalam kajian Merdeka Center berpuas hati dengan prestasi Datuk Seri Anwar. Mereka terdiri daripada rakyat pelbagai kaum. Ini juga menunjukkan bahawa dasar polisi yang cuba beliau tampilkan berdasarkan kepada kepimpinan melalui teladan, khususnya dengan konsep masyarakat madani, begitu juga dengan tata kelola yang cuba diterjemahkan dalam bentuk pelaksanaan dan juga tadbir urus yang baik, yang juga berusaha untuk meningkatkan tahap integriti itu, boleh dijadikan sebagai antara asas mengapa sokongan itu terus melonjak. Saya percaya ini juga merupakan satu sokongan ke atas pembentukan kerajaan perpaduan yang telah beliau lakukan dengan blok-blok yang berbeza, walaupun punya fahaman politik yang berbeza, tapi tunjukkan bahawa masing-masing boleh bersama. Ia perlu dilihat dalam konteks sokongan dan dukungan rakyat terhadap berapa dasar-dasar beliau yang dapat diterima oleh rakyat. Saya kira tibalah masa untuk para menteri untuk memperbanyakkan lagi langkah-langkah, khususnya dalam konteks memulihkan ekonomi negara. Dapatan kajian bermula 26 Disember 2022 hingga pertengahan bulan lalu turut menunjukkan 54% daripada keseluruhan 1,209 responden berpuas hati dengan prestasi kerajaan perpaduan.